Tuan-tuan, saya orang Ipoh. Tadi saya ziarah orang sakit. Sampai pukul 1, sampai di rumah. Saya packing barang, packing bag. Isteri tanya, "Abang balik bila?" Saya kata saya balik besok. Malam besok ada di Shah Alam. Hari Ahad ada di Shah Alam, saya cakap. Baju, baju bawa dua lai. Seluar, seluar dua lai. Kain pelikat, kain pelikat pun dua lai. Ubat, ubat untuk 4 hari. Oi, banyak pula. Lagi, itu sajalah. Seluar dalam, seluar dalam dua lai. Bawalah lebih sikit, tak payah. Abang pun bukannya pakai pun. Itulah pakaian yang saya bawa dalam kereta saya. Sebab ini bukan kampung saya. Ulu Langat bukan kampung saya. Kampung saya di Ipoh. Buat apa saya nak bawa banyak-banyak? Ada dah anak saya cakap, "Ayah, tak bawa blender ke? Kukuk ayah nak buat ice blender?" Tak, tak perlu. Tak ada pula anak gadis saya bercakap, "Ayah, peti ais bawa lah, kau nak makan aiskrim." Tak perlu bawa. Begitulah dengan akhirat. Yang kita nak bawa ke akhirat ialah pahala. Yang kita tak nak bawa ke akhirat ialah dosa. Jadi apa yang kita kena buat? Segala yang mendatangkan pahala, lakukan sekarang. Segala yang mendatangkan dosa, stop sekarang juga. Inilah orang cerdik. Orang cerdik itu apa? Segala sesuatu yang mendatangkan pahala, yang berguna di hari kiamat, buat walaupun sikit. Segala sesuatu yang mendatangkan dosa, stop, tak nak bawa di akhirat. Ini orang cerdik. Jadi tuan-tuan, kita nak ke syurga. Tetapi sebelum kita sampai di syurga, kita boleh membina syurga dunia. Itu letak pada kita. Kita sendiri yang berusaha. Cuba tuan-tuan tengok ciri-ciri syurga tu apa. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ. Ciri-ciri syurga tu apa? Tuan-tuan boleh buka dalam Quran. Asal syurga aja taman. Pokok-pokok. Asal syurga aja Allah sebut sungai. Asal syurga aja Allah sebut buah-buahan. Asal syurga aja Allah sebut rumah tangga, mahligai. Asal syurga aja Allah Ta'ala sebut bidadari. Maknanya tuan-tuan, dalam syurga ini benda yang Allah Ta'ala ulang berkali-kali. Pertama apa dia? Jannatin, kebun-kebun, buah-buahan, pokok-pokok. Kita boleh bina syurga dalam dunia. Apa dia? Banyakkan pokok. Banyakkan pokok, banyakkan oksigen, menjadikan masyarakat tenang. Banyakkan udara yang bagus, menjadikan masyarakat stabil. Banyakkan hujan dengan cara apa? Banyakkan pokok. Kurangkan penyakit dengan sebab banyaknya pokok. Tak faham Ustaz? Ya, bila pokok banyak, laba-laba pun banyak. Bila laba-laba banyak, dia memerangkap nyamuk. Secara automatik, nyamuk tak ada. Bila tak ada, tak ada denggi. Gunanya pokok tu tuan-tuan, secara semula jadi, belum masuk lagi sumber makanan, belum masuk lagi sumber buah-buahan. Cuba tuan-tuan tengok negara yang menjaga pokok, apa jadi pada negara itu? Negara yang menjaga pokok, sampai pokoknya pun ada tarikh lahir, surat lahir. Tak boleh tebang, tebang saman. Yang kedua, apa ciri syurga yang Allah sebut? Sungai. Mengalir sungai-sungai di bawah dia. Antara ciri-ciri syurga dunia, jaga sungai. Biar mengalir dengan elok, tidak berlaku banjir. Tidak berlaku tanah runtuh. Tidak berlaku masalah pencemaran sungai. Air akan mencukupi. Jaga sungai. Yang ketiga, apa yang Allah Ta'ala sebut dengan syurga? Mahligai dalam syurga. Rumah. Apa yang Allah sebut dengan syurga? Bidadari, azwajum mutahharah. Anak-anak bidadari. Yang inilah tuan-tuan yang kita nak bina syurga dalam dunia. Nama dia apa? Baiti jannati. Di antara ahli syurga itu apa? Mahligai. Subhanallah. Allah Ta'ala katakan disediakan syurga yang sangat cantik. Mahligai yang sangat cantik. Kepada siapa ya Rasulullah? Mahligai yang sangat cantik ni disediakan dalam syurga ni untuk siapa ya Rasulullah?
Tuan-tuan bukalah dalam Quran. Bagaimana nak dapat syurga yang paling cantik? Di antaranya ialah orang yang mendampingkan dirinya dengan Quran, membaca Al-Quran. Begitulah kita nak membina rumah tangga yang baik, rumah tangga yang disinari dengan Quran. Ramai orang yang tak reti baca Quran, tak pandai baca Quran. Macam mana nak baca Quran dalam rumah? Okey. Yang kedua, tentang rumah baiti jannati, isi rumah siapa dia? Isteri, suami kita. Azwajum mutahharah, isteri yang putih, isteri yang bersih, mutahharah, bersih. Di antara ciri-ciri syurga ialah anak bidadari, bidadari. Cubalah akak-akak mempersiapkan diri menjadi seolah-olah bidadari dalam syurga. Sebelum masuk ke syurga, rumah kita dah jadi baiti jannati. Nun, anak-anak kita yang berlari di atas, yang berlari di belakang. Bagaimana nak menjadikan anak kita adalah anak yang terbaik dalam syurga dunia? Rumah kita. Kena cari jalan, tuan-tuan. Kena cari jalan. Ada orang yang tak boleh tidur malam hanya kerana masalah anak. Tak boleh tidur malam, mak bapak ni. Mak bapak ni keluar dua orang naik kereta cari anak gadis. Mana ada orang lepak, dia berhenti tengok ada tak anak dia dalam ramai-ramai yang lepak tu. Pergi kedai mamak tengok ada tak anak dia lepak kedai mamak. Dua pagi masih ronda lagi tuan-tuan nak cari anak dia yang tak balik ke rumah. Ada? Ada mak bapak tuan-tuan yang tak tahu pun anak gadis dia mengandung. Tiga hari cari bau busuk, disangkanya bangkai tikus. Cari-cari bawah katil anak dia, mayat budak dibungkus dengan paper di bawah katil anak dia. Belum masuk lagi cikgu sekolah telefon, puan sila datang ke sekolah, anak puan sakit. Sakit apa? Dia bersalin dalam tandas, puan. Bila masa dia mengandung? Entah, kata dia. Belum masuk lagi tuan-tuan yang kes anak-anak ni, mak bagi tanah, mak bagi rumah, tukar nama siap-siap sebab sayang. Tukar nama siap-siap sayang. Mak duduk di Ipoh, anak duduk di KL. Satu hari bank datang, semua datang sita rumah mak. Makcik, kami terpaksa sita rumah ni. Kenapa? Ni kan rumah saya. Minta maaf makcik. Makcik, ni siapa nama ni? Mak Topoi bin Mak Tepi. Oh, itu anak makcik. Dia buat loan, dia tak lepas bayar loan, jadi kita terpaksalah simpan sita rumah ni. Makcik, sila keluar. Dia datang ke sekolah saya tuan-tuan, minta pondok. Dia kata anak dia pinjam bank, tak bayar rumah, tak bayar bank, rumah tak ada. Anak pula tutup handphone. Tak ada rumah. Ada sekarang di pondok rumah di sekolah saya tuan-tuan. Ada. Tuan-tuan tak susah hati ke? Mak jadi macam itu. Ada anak kerja besar. Naik kereta Mercedes, cermin gelap lagi. Dia keluar, dia bawa mak dia. Ustaz Kazim, ini mak I. Mak I ni memang you punya fan lah. Memang peminat segar, tegar you lah. Mana ceramah you, dia buka saja kan. Sebelum tidur pun dia dengar. So, I nak hantar dia dekat pondok you lah. Saya tanya kenapa nak hantar. You pun faham lah, saya sibuk. I sibuk kan. Tak ada siapa nak jaga dia. So, I harap you tolong tengoklah mak I. Saya pun jawab, I pun sibuk. Tuan-tuan bayangkan, dia bagi tak alasan dia sibuk. Dia tak boleh nak bela mak dia. Dia minta saya bela mak dia. Saya kata, abang, ini bukan mak saya. Eh, tu ramainya orang perempuan duduk sini. Takkan mak saya tak boleh duduk? Saya kata, dia orang ada anak. Dia orang suka rela datang sini nak belajar. Dan mereka tinggal di pondok saya. Tapi mak abang ni, dia tak rela pun. Dia tak suka pun duduk sini pun. Abang yang hantar dia. Betul tak makcik? Betul. Mak faham lah, saya tak ada di rumah. Siapa nak tengok? Mak faham lah. Dia marah mak dia tuan-tuan. Ini yang saya jumpa setiap hari, boleh kata.
anak yang derhaka pada mak, anak yang derhaka pada bapa. Susah hati tuan-tuan. Di antara yang paling tragis sekali yang saya jumpa, mak dia bagi dekat saya RM3,000. RM3,000 dia kata, ustaz, kalau makcik mati, RM3,000 ni buat belanja pengkebumian. InsyaAllah. Saya kata, kot saya dulu kot makcik. Mana-manalah, kalau ustaz dulu rezeki ustaz. Kalau makcik dulu pun rezeki makcik. Tapi ini untuk simpanan ustaz. Kalau makcik mati, uruskanlah makcik. Tapi makcik minta satu aja. Ya. Jangan bagi tahu dekat anak makcik kalau makcik meninggal. Makcik tak suka dia orang datang tengok. Saya tak sampai hati tuan-tuan. Bila dia meninggal, saya tak sampai hati nak bagi tahu. Tak sampai hati, tak nak bagi tahu. Dan macam mana dia pesan, saya dapat. Saya kata, abang, akak, mak abang dah meninggal. Boleh baliklah. Dia marahnya saya tuan-tuan anak tu. Ha, bila nak kumpul tu, saya kata kalau boleh sebelum pukul 11 lah, sebab mak dah meninggal lama, dah pukul 2 pagi, kita tak ada tunggu lama-lama. Jadi lepas mandi semua pukul 10:30 tu, saya rasa dah boleh ke bumi dah. Tak ada yang usah kalau kabut nak tanam awal-awal tu pasal apa? Tak boleh tunggu sekejap. Saya kata, saya dah telefon semalam pukul 4 pagi, saya dah telefon tak angkat. Pukul 5 pagi pun tak angkat. Nak bagi tahu yang mak abang dah meninggal. Jadi kami ni nak tunggu apa lagi lah. Dia meninggal pagi. Pagilah kita kebumikan. Buat apa simpan lagi? Bukannya hidup balik. Okey, tunggu saya sekejap. Saya kata, abang nak balik, balik. Tak balik, sudah. Mak dah meninggal. Patutlah mak dia tak nak bagi dia balik tuan-tuan. Dengan saya pun kena marah tuan-tuan. Itu satu kes.